perjalanan uh, ada orang potong video lama saya tahun 2005 uh, video lama saya budak ni pakai logo Manchester United ha uh, tolong carilah dia pakai uh, TikTok dia logo Manchester United dia kata perjalanan tu membuktikan orang Yahudi telah pun menduduki uh, tanah uh, Palestin uh, dia nak rujuk orang Yahudi telah menduduki tanah Palestin dengan mengambil kira Pensejarahan dan juga Artifak-artifak lama tu Tua lagi Yahudi Daripada kedahidaran Islam Dia kena faham Yahudi yang duduk di situ Dengan meninggalkan tanah Tapak-tapak uh, lama Adalah Yahudi yang telah meninggalkan tanah tersebut Apabila mereka diserang oleh orang-orang Greek Jadi Yahudi ni dah bertebaran lagi Dia kena faham ni Satu masalah budak Manchester United Yang pakai logo Manchester United Buat malu Manchester United je Dia kena faham kedudukan sejarah Bangunan lama, tinggalan lama tu hendaklah diukur dengan Yahudi asal dan Yahudi pendatang. Yang dipanggil Yahudi pendatang adalah Yahudi yang membina Zionism, The Judah State 1897. Dia kena faham. Bahawa Yahudi Zionis ini bukanlah Yahudi penduduk asal. Yahudi Zionis ini dibina di Basel. Okay, di Basel, Switzerland pada tahun 1897 oleh seorang bernama Theodor Hazel. Theodor Hazel mengumpulkan Yahudi yang berada di luar tanah Israel di luar tanah Palestin, Yahudi yang berada di luar tanah Palestin. Di mana Yahudi yang bertempuran lari 3000 tahun dulu kerana mereka takut kepada Raja Herod. jadi mereka maka lari, sorry mereka takut kepada kehadiran Raja Greece, Raja Greek yang pada waktu tu menyuruh menjuruh mereka menyembah Raja Greek sebagai tuhan. Jadi mereka lari dan Yahudi ini adalah Yahudi yang berkaitan dengan apa? Dipariahkan di Eropah. Dia kena faham betul sejarah. Tempat yang kita melawat di Majlis Al-Aqsa menunjukkan tapak-tapak sinagog. Ataupun uh, tapak apa ni uh, gereja Kristian adalah tapak yang dimiliki oleh orang Kristian asal dan orang Yahudi asal yang pada tahun 636 dah bersetuju tidak mau berperang dengan Saiduna Umar bin Al-Khattab yang pada waktu itu memimpin tentera Islam mereka menyerahkan kunci. berarti mereka kata kami tidak mau memerangi orang Islam, masuklah orang Islam dan kami serahkan kota ini pada orang Islam. Itu menjadikan adanya apa yang dipanggil sebagai piagam ataupun adanya dipanggil sebagai khutbah Saiduna Umar bin Al-Khattab. ...di mana Islam tidak akan menukar gereja Kristian di uh, Baitul Maqdis ...iaitu gereja uh, Nativity, tempat lahirnya Nabi Isa AS dalam kepercayaan Kristian... ...dan gereja Holy Sepaka, tempat uh, di mana Isa disalib mengikut kepercayaan orang Kristian. Begitu juga sinagog uh, Yahudi yang memang diduki oleh penduduk Yahudi... ...yang tak lari keluar daripada tanah tersebut. Kemudian Islam pun datang dan menjadi agama majoriti hinggalah 463 tahun... ...sebelum tentera Kristian yang diketuai oleh... Richard the Lion daripada Perancis yang bergabung dengan Raja Baldwin daripada Belgium, bergabung dengan Raja Sicily dan bergabung dengan Raja Byzantine Timur dan masuk dan menakluk semula Batu Maklis pada tahun 1099. Jadi Mangkuk Ayun ni kena faham. Yahudi yang ada di Israel, Yahudi yang ada di atas tanah apa ni Palestin, Yahudi asal tu dia bukan Yahudi yang dibentuk oleh piagam Zionis 1897 di Brussels. Di mana Mangkuk ni kena faham? Pada 1897, apabila orang Yahudi menjadi pariah di Eropah, pariah di Eropah ni mereka kaya, mereka memiliki wang tetapi undang-undang di negara Eropah tidak membenarkan mereka memberi tanah. Undang-undang di Eropah tidak membenarkan mereka menjadi tuan punya, empunya apa bentuk penghartaan. Mereka hanya boleh menjadi money lender, peminjam wang dan mereka boleh menjadi pemilik kapal. Iaitu sesuatu yang bertidak harta di darat. Apabila orang-orang Yahudi ini merasakan diri mereka pariah, dan Yahudi-Yahudi ini mahu kekayaan mereka ini diasaskan dalam bentuk negara daripada mereka menumpang. Mereka menumpang di Jerman, mereka menumpang di Poland, mereka menumpang di Austria, mereka menumpang di Itali. Dan paling banyak adalah mereka yang bertempiaran berada di Rusia. Maka Theodor Hazel, dia adalah seorang ahli falsafah, penguasa media dan pemikir Israel ini panggil satu persidangan dengan membawa 200 Yahudi ke Basel, B-A-S-E-L, Basel, Switzerland. Di sinilah mereka membentuk agenda The Judas Arjenal ini tak ada kena mengena dengan penduduk uh, Israel, penduduk Yahudi di atas bumi Batu Maklis yang dipantau oleh orang Islam. Tak ada kena-mengena dengan bentuk bumi Palestine yang di, dikuasai oleh Ottoman. Tak ada masalah, itu Yahudi asal. Maka bila Yahudi yang berada di Eropah ini telah menjadi bangsa atau menjadi Yahudi pariah di mana mereka memiliki kewangan yang besar tapi tidak dibenarkan memiliki harta, mereka tak boleh bertambah kaya. Tapi mereka telah menyedut kekayaan yang sangat besar di Eropah. Maka mereka bertemu di Basel dan mengasaskan apa yang panggil The Judas Start. Iaitu menuntut satu tanah yang mana negara Yahudi dapat dibina. Judas adalah Yahudi, stat adalah State. Itu dipanggil Judas Start. Mudah saya sebut negara Israel lah. Maka mereka datang dan meminta kepada uh, Empire Ottoman. Waktu itu Sultan Abdul Hamid yang kedua, mereka kata kepada Sultan Abdul Hamid, kami nak beli sedikit tanah di, Batu di uh, tanah Palestine. Tapi Sultan Abdul Hamid tak nak jual bila mereka dua kali ya pada tahun 19, pada 1902 pada dan 1907 mereka gagal membeli tanah melalui rundingan untuk menawarkan kekayaan kepada Sultan Abdul Hamid maka mereka pergi ke England ke United Kingdom kerana British adalah satu kuasa yang sangat kuat maka pada waktu itu mereka meminta kepada British untuk menjamin mereka memiliki sebuah negara di atas tanah Palestin maka British bagi jaminan dalam apa yang dipanggil resolusi Palau 1907 1917 Tuan-tuan kena ingat tahun-tahun ni semua. Kenapa 1917? Bila mereka tengok saja tentera British dan tentera Itali telah tentera British dan tentera Perancis telah menang dan mengalahkan Ottoman dan jatuhnya Palestin ke dalam uh, jajahan British. Mereka nampak kalau nak Palestin tak payah pergi runding, Ottoman dah jatuh. Maka mereka masuk dan mereka salurkan satu uh, apa ni uh, mereka mohon satu mohon perlindungan daripada seorang ahli parlimen British yang sangat terkenal uh, nama dia Palo Sir Palo ni, Lord Palo ni pergi lobby pula. Di Parlimen dan Parlimen British bersetuju untuk membina sebuah negara Israel. Yang macam mana semalam saya bagi tuan-tuan, kenapa? Kerana mereka mahu ada sebuah negara proksi yang kalau Islam akan bangkit lagi. Sebab mereka dah jatuhkan Ottoman yang empire yang berusia 500 tahun. Dan mereka nak sebuah negara proksi diwujudkan di Asia Barat. Kalaulah Islam nak bangkit lagi, sama ada akan bangkit daripada Kaherah seperti mana Empire Fatimiyah nak bangkit lagi daripada Damsyik seperti zaman Abbasiyah ataupun Umayyah nak bangkit lagi daripada Baghdad seperti zaman apa ni Khalifah Harun Aminur Al Rashid nak bangkit lagi daripada Turki seperti Ottoman ada negara yang telah berada dalam kawasan tersebut dan boleh menewaskannya lebih awal kerana mereka sedar apabila bermula daripada sejarah tahun 698 apabila Tariq bin Ziyad uh, berlayar dan kemudiannya membina Empire Islam merentasi Gerak Gibraltar dan kemudian wakil-wakil uh, Umayyah yang kalah perang dengan Abbasiyah membuka Empire Islam di Sabilia, di Maloka dan kemudian uh, di Granada sampai ke sepertiga Sepanyol mereka tahu pintu keluarnya adalah melalui Teluk uh, Mediterranean di mana penghujung Tanah Jalilah Arab yang dijadikan kekuatan armada laut Islam adalah datang daripada Tanah Palestine di Haifa, di Akra Maka itulah Yahudi-Yahudi yang berada di barat ni mendapat keuntungan di mana kalau mereka balik kata British untungnya mereka nakkan negara. Kita pula untung kata British kita boleh membina negara Prosi kalau Islam bangkit kita tak perlu perang seperti dulu. Mereka ni yang akan perang. Ini geopolitik yang disusun oleh British pada waktu tu jadi berita British menang perang 1917 maka British berjanji kepada orang Yahudi kami akan bagi negara ni kau ambil di atas cita-cita Judah dan kami akan jadi kau peralatan untuk mempertahankan tanah air kami dan juga wilayah Eropah daripada dimasuki sekali lagi sekiranya Islam ingin bangkit daripada mana-mana wilayah daripada Jazilah Arab jadi nak menutup Lautan Mediterranean lah Israel dibina jadi pada Mangku Ayun yang kata bahawa serangan Hamas ini telah menunjukkan bahawa Israel telah terbina dengan lebih awal kamu sangat bodoh dan kamu sangat daif Yahudi dan monumen Yahudi yang ada di atas tanah Palestin adalah milik Yahudi yang tinggal di Palestin. Dia tak ada kena mengena dengan Yahudi yang datang daripada Rusia, Yahudi daripada Poland, Yahudi daripada Jerman, Yahudi daripada Austria. Yahudi daripada Republik Czech, Yahudi daripada segala darah Serbia, segala darah Slav dan segala darah non-Jews yang asal di bumi Palestin. Yahudi ni yang balik dengan kapal, dengan kapal, dengan kapal. Kamu bodoh tak melihat sejarah. Jadi dinding-dinding batu dan bangunan-bangunan Yahudi asal itu tidak dibina oleh Yahudi yang lari ke Eropah yang dipanggil sebagai Yahudi bukan Yahudi penduduk asal Palestin. Ha, jadi apa saja yang kamu nampak di Palestin yang kamu kata sebagai penanda bahawa bangsa Yahudi ada di situ ya, tapi bukan Yahudi yang balik dengan konsep Zionis. Bakit bukan balik dengan konsep apa ni genocide, bukan balik dalam konsep merampas tanah, membina judastat atas tanah milik Palestin. Itu kamu kena faham Kalau tuan-tuan jumpa dia pakai Facebook logo uh, Manchester United Saya nak suruh dia datang ke studio saya Apa yang dia boleh hujahkan baik. Jadi apa yang menjadikan uh, pertikaian Dia kata adalah Hamas menyerang ni adalah Hamas menyerang satu tanah milik orang Israel Tak ada Israel ini dibina secara jahat Berarti saya ambil contoh uh, Kalau rumah kamu lah, uh, Saya tak kira lah kamu bangsa apa kan? Uh, kamu Melayu ke kamu bukan bangsa Melayu Datang satu orang uh, Dia menumpang meniaga di depan tapak, tapak rumah kamu Kamu bagi dia meniaga Kemudian dalam kenderaan dia nak berniaga tu dia parking dalam lot rumah kamu. Kamu bagi pula tapak parking rumah kamu. Kemudian dia kata lot parking untuk letak barang dia berniaga hari-hari dia nak masak payah pula, dia masak dalam dapur rumah kamu. Lepas dia kata dia masak dalam dapur rumah kamu, dia nak buat persediaan tak membeli barang dia letak barang dalam rumah kamu dan akhirnya kamu kena tinggal di luar rumah kamu. Dia kata aku sewakan kamu sebuah rumah yang lain kamu pindahlah. Kau faham tak? Ah ha, mereka datang meniaga, kamu kata meniagalah depan rumah saya. Di sini simpang yang banyak dan orangnya ramai. Kamu bagi dia menyewa depan rumah kamu. Tak ada kena-mengena pun tepi jalan. Kemudian bila dia bawa makanannya banyak dengan van rumah dia. Dia kata, eh, saya nak minta parking lot kamu dalam uh, halaman rumah kamu untuk letak van makanan saya. Kamu bagi lagi. Kemudian dia kata, hari saya nak masak jauh. So, saya nak masak dalam dapur rumah kamu. Oh, saya dah masak dalam dapur rumah kamu. Saya nak ulang alik jauh. Sekarang saya nak duduk dalam rumah kamu. Saya sewakan kamu rumah yang di tempat lain. Kamu boleh pindah. Inilah Yahudi yang kita kata sekarang, Yahudi yang dibina oleh The Jewish Yahudi yang pulang beramai-ramai ke tanah dan membentuk sebuah negara Israel. Dia bukan Yahudi yang duduk di situ ketika Saidina Umar datang, Yahudi yang kemudiannya diperintah di bawah Ottoman. Ini Yahudi yang dibawa pulang daripada tanah Eropah kerana mereka telah menjadi bangsa pariah di Eropah. Kerana dasar di Eropah kerana Yahudi ni. Kan kamu baca Shakespeare menulis eh, uh, The Merchant from Venice, saudagar dari Venice, karya Shakespeare yang dah berusia 400 tahun. Apa yang mereka sebut? Salah satu penghinaan British kerajaan British pada waktu kerajaan Itali. Kamu memiliki pelabuhan tapi semua kapal kamu milik orang Yahudi. Kenapa kemudiannya mudah orang-orang Jerman -orang menerima Nazism? Orang-orang Jerman -orang mudah menerima Nazi adalah kerana bertahun-tahun mereka melihat seluruh harta Jerman disedut dan dikikis oleh orang-orang Israel dengan sistem pinjaman bank dan sistem pemilikan hak tanah. Walaupun itu bukan tanah mereka tapi hak ladang, sewaan bendang apa semua ni. Apa yang dipanggil kartel Yahudi di Eropah. Maka inilah Yahudi yang diperangi Inilah Yahudi yang membina negara Israel Jadi kamu jangan cerita dengan mengatakan Artifak itu adalah bukti negara Itu adalah negara asal Ok, ah, faham Sejarah berubah dan juga sejarah tak bergantung Pada batu seketul Sejarah berubah dan sejarah tak bergantung Pada bangunan sebiji Sejarah berubah dan sejarah tak bergantung Pada DNA-DNA yang kamu lihat dalam bentuk yang lemah Di dalam konteks Israel ni kita bercerita Tentang Israel yang datang daripada Eropah Membawa agenda Zionism dia tak kena mengena dengan penduduk asal Palestin yang berbangsa Yahudi yang telah pun menerima yang telah menerima perjanjian 636 Masihi di ketika mereka tak mau berperang dengan tentera Islam mereka menyerahkan pintu kota suci pada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di mana sorry Saidina Umar Al Khattab, di mana Saidina Umar Al Khattab pula memberi jaminan kepada mereka bahawa sesungguhnya kerana kamu telah memilih jalan damai dengan Islam, Islam akan melayan kamu dengan bangsa yang berdamai. Apa yang dalam dalam piagam Saidina Umar Al Khattab tiga perkara tak boleh musnahkan rumah suci uh, milik orang-orang Kristian dan orang Yahudi kerana mereka telah menyerahkan Baitul Maqdis secara aman kepada orang Islam. Yang kedua, tentera berkuda dan pedang tak boleh dihunus dalam gereja dan sinagog mereka. Dan yang ketiga, mereka tak boleh disuruh masuk Islam kalau mereka nak mengamalkan agama mereka. Jadi piagam tu kan ada di depan masjid, di depan uh, gereja ni, apa ni uh, Nefertiti. Orang Kristian tak pernah mengubahkan kerana orang Kristian menghormati. Kalau orang Islam nak melakukan sesuatu ke atas gereja tempat lahirnya Nabi Isa AS yang saya tunjuk dalam video tu. Orang Kristian akan kata, eh kamu jangan ambil. Kerana dulu Sadina kamu, ketua kamu, Sadina Abu Bakar, Sadina Umar Khattab telah bercakap di atas piagam ni lah. Memberi jaminan kepada kami orang Kristian. Kira-kira 1,400 tahun yang lalu. Bahawa kami boleh memiliki gereja ini Kerana kami kami tidak berperang dengan kamu Ketika kamu datang membawa Islam Dan kami menyerahkan kepada kamu Tapak suci Masjid Al-Aqsa Seperti mana yang dikendaki oleh Sadina Umar ha, Jadi mamat ni dia tak faham Dia kata apa itu adalah bukti ha, Dan uh, itu yang saya jelaskan kepada tuan-tuan Untuk faham Yahudi asal Yang berada di talan-talan bumi Israel Dan Yahudi yang dibawa pulang Di bawah agenda Judas Start. ...di bawah agenda pembinaan sebuah negara Zionis. Yahudi yang berasaskan ideologi dipanggil Yahudi Zionis. Yahudi yang berasaskan kepada agama dipanggil Bani Israel. Walaupun membina nama Israel tapi dia bukan Bani Israel. Dia adalah Israel yang dibina di atas nama The Judastat ataupun The Zionism. Okey, itu saya jelaskan tuan-tuan dalam sesi untuk faham... ...bagi mengetahui mengapa ada beza di antara hujah mamat yang pakai logo... Saya tak mahu nanti orang MJU marah pula. Ah ha, dia seorang dia masuk dalam video saya yang dia orang tunjukkan balik ada akaun TikTok ambil balik video saya tahun 2005 waktu saya melawat ha, Masjid Al-Asar. Jadi saya ada review tempat tu. Ha, jadi review tempat tu dia kata itu bukti bahawa tanah itu adalah tanah milik orang-orang Kristian -orang dan tanah itu adalah milik tanah orang-orang Israel. Ha, tak macam tu, Mat. Ha, tak semudah tu. Ha, kena faham dulu history dan nation state bagaimana nation state diiktiraf oleh sebuah-sebuah negara di dunia adalah merujuk kepada kemerdekaan dan pembentukan sebuah negara berasaskan pada bangsa asal pada hari keujudan bangsa asal tu jadi bangsa asal untuk Palestin pada hari keujudan iaitu lepas mereka di, nak dimerdekakan oleh British nation dia adalah orang Palestin state dia adalah Palestin lah di dalam nation Palestin dan state Palestin tu orang Palestin akan memberi ruang kepada orang Israel tinggal di sana kerana memang itulah piagam Islam sejak ada dulu dan itulah juga piagam akan membenarkan orang-orang apa ni Kristian berada di situ. Tak ada masalah kerana sepanjang Islam memerintah daripada tahun 636 Masih sampailah tahun kejatuhan Islam 1099. Kemudian Islam ambil balik melalui Saladin pada 1187. Sampailah Israel membina negara haram 1948. Tak ada orang Israel yang dicabut kukunya pun. Tak ada orang Israel yang dilempang pipi dia. Tak ada orang Kristian yang dipatahkan salib dia selama tempoh Islam memerintah 1,400 tahun lebih dengan hanya kehilangan 88 tahun pemerintahan pada 1099 hingga 1187 bila Kristian ambil alih Baitul Maqdis dan Islam ambil balik tak pernah orang Kristian orang dan orang uh, Yahudi tinggal di sana yang buat kacau balik ini adalah Yahudi Zainis yang diimport dan membina negara Zainis di luar bumi Palestine. mereka ni di Eropah dan mereka fikir-fikir-fikir mereka nak bina naratif kalau nak balik bina negara yang cantik satu adalah orang mengantuk di seorang bantal kerana British nakkan sebuah negara proksi bagi menutup kebangkitan Islam daripada Mediterranean dengan menempatkan negara proksi. Yang kedua orang Yahudi ni kata ah, asal usul kita di sana kita boleh membina sejarah bahawa kita kembali the promised land ataupun the holy land tanah yang dijanjikan. Maka itu Zionis ni dibentuk iaitu sumpah Nabi Daud di atas bukit Zion. Maka mereka menggunakan sumpah Nabi Daud itu sebagai itu tanda tanah milik mereka walaupun the nation state itu adalah tanah milik Palestine kerana pada selepas saja British nak berundur daripada uh, perang dunia pertama dan pembentukan negara-negara Arab merdeka ni di mana Syria dimerdekakan Perancis sebagai sebuah negara Syria uh, ada negara-negara Arab lain yang dimerdekakan daripada kejatuhan Empire Ottoman dimerdekakan sebagai negara-negara Arab yang terbentuk sekarang lah daripada Oman, Yaman, Irak, uh, Iraq uh, kemudian UAE, Qatar, uh, Kuwait, uh, Syria uh, Iran yang tak dibentuk eh. Iran dia terbentuk sendiri. Sampailah kepada Lebanon tapi Palestin saja yang diserahkan kepada Israel. Melalui satu taktik jahat uh, di mana orang-orang Inggeris membawa masuk orang Palestin orang-orang Israel dengan banyak daripada tanah Eropah dan tahun 1948. Daripada tahun 1937 mereka melancarkan perang. Tamat perang dunia kedua 1947 bersamaan dengan kekejaman yang dilakukan oleh Uh, Holocaust yang dilakukan uh, oleh uh, Hitler ke atas orang-orang Israel... ...barulah mereka balik dan kemudian mereka membina negara haram. Uh, jadi itu penjelasan saya untuk faham bahawa... ...tengok dindingnya kau kata itu negara Israel. Kau tengok saja sinagog kau kata itu negara Israel. Kau tak baca perjanjian tahun 636 masih... Kau tak tahu apa yang berlaku pada tahun 1099. Kau tak faham tentang sejarah Kasaladin mengambilnya kembali pada 1187. Dan kau tak tahu pun tanah itu diperintah oleh Islam hinggalah 1124 sebelum uh, 1117 11, hingga 1118 sebelum Islam kalah. Dan kemudian British mengambil alih dan memecahkan empire Ottoman menjadi jajah jadilah kecil negara Arab yang terbentuk sekarang. Itu saja yang saya update tuan-tuan. Jadi saya nak bagi tahu. Ah bodoh sejarah tu belajar. Pandai bola saya tak ada masalah. Aa, tapi kalau pandai bola pakai logo Manchester, jangan duduk cerita pasal sejarah. Aa, nanti sejarah Manchester pun kau tak tahu. Aa, saya tahu sejarah Liverpool. Apa yang Liverpool lakukan? Aa, kami pasukan yang pertama aa, menggunakan jaring pada 1907 Liverpool adalah pasukan pertama menggunakan lampu limpah aa, pada tahun 1917. Tu, kami pasukan pertama yang menggunakan perangkap offside pada tahun 1960-an. kami tahu sejarah Ha, jadi kalau MU ni kau tahu sejarah bola Kau duduk dekat bola je Kau pakai logo MU Kau merosakkan nama MU Kau nak pergi kacau pula sejarah bumi Palestin Yang kau tak tahu apa satu Okay ha, Ada apa-apa soalan tak? Ha, cari jumpa je Lepas tu kau ketup dia ramai-ramai Kata JRA panggil dia datang studio Kalau dia nak hujahkan mengenai uh, sejarah sembunyi balik logo MU Muka pun tak tahu Lepas tu nak jadi palatau sejarah Ha, itu sejarah dia saya cerita dekat tuan-tuan. Ini adalah harian yang saya dah cerita bertahun-tahun dah selama saya stream. Ini dah nak masuk 2 tahun saya stream mengenai Palestin eh? dan beratus malam kali dah ribu kali dah kot saya cerita mengenai sejarah asas Palestin. Untuk saudara, saudara faham tentang The Judas State uh, yang, di, yang membina ideologi uh, Israel ataupun The Judas State ni ataupun negara Judas dan negara Yahudi ni di luar tanah Israel. Dan kemudian mereka balik sebagai Zionism. Penduduk asal Israel di bumi Palestin adalah orang-orang Yahudi asal. Yang berada di bawah pemerintahan Islam Dan mereka juga pernah berada di bawah pemerintahan Kristian Pada tahun 1099 hingga 1187 Ketika Empire Islam di Batu Maghrib jatuh sebentar Sebelum Salahuddin memerdekakannya kembali pada tahun 1187 1187 mereka tinggal bersama orang Islam Hinggalah Osmaniyah jatuh apabila kalah Perang Dunia Pertama Dan baca lah hirisan-hirisan sejarah tu tak akan kamu jumpa satu pun sama ada daripada era Abu Bakar sampailah sebelum jatuhnya 1099 naik pula era Saladin sampai era Osmania carilah sejarah kalau ada orang Yahudi pernah dizalimi orang Islam ketika mereka menjadi penduduk minoriti carilah sejarah sama ada di bawah Osmania orang-orang Kristian -orang pernah dizalimi ketika mereka berada di bawah pemerintah Empire Osmania tak ada tak ada ha, tak ada Ha, tak ada. Saya boleh bagi tahu pada tuan-tuan. Itu jawapan saya. Tak ada tak ada dan tak ada